Hai adik-adik, hari ini kita akan belajar huruf F. Ini huruf besar F, ini huruf kecil F. Hai 小朋友, 今天我们要学字母 F. 这是大号的 F, 这是小号的 F. Mari ikut cikgu baca suku kata. A A F A Fa F A Fa I E F I Fe F I Fe I E F I Fe F I Fe I E F I F F I F O O F O F F O F U U F U F F U F F F Ini huruf besar F, ini huruf kecil F. 大号的 F, 小号的 F. F untuk foto. Foto. F O F O T O T O. Foto. 照片. Ini foto. Foto ialah gambar yang dirakam dengan menggunakan kamera ataupun telefon bimbit. 这个是照片, foto, 这个是 foto. 我们可以用相机,或者是,这个是相机啊, 或者是用我们的手机来拍照片。 Kita boleh letakkan foto dalam bingkai gambar. 我们可以把照片放在这个相架里面,相框里面,然后我们可以放在桌子. Kita juga boleh menggantungkan gambar pada dinding. 我们也是可以把它挂在墙壁上,我们可以把照片挂在墙壁. Kita juga boleh menyimpan foto dalam album. 我们也是可以把照片放进这个相簿里面. Fairy, fairy, F-E-F-A-R-I-R-Y, fairy, 渡轮. Adik-adik, ini ialah ferry. 小朋友, 这是 ferry, 渡轮. 小朋友, 有搭过渡轮吗? Adik-adik, pernah menaiki ferry? Ferry merupakan sejenis pengangkutan air. Ferry, 渡轮, 是一种水上的交通工具. Ferry bergerak di atas air. Ferry 渡轮呢是在水上行驶的. Ferry membawa penumpang, barang atau kendaraan melintasi laut. 这个渡轮呢，它是用来载人、载货品或者是载交通工具啊，比如说汽车，你看它也载汽车。 它也是可以载摩托车，还有载人。看到吗？这边有摩托车，这边有汽车。Dia membawa ferry membawa orang motosikal, nampak tak motosikal membawa kereta.
Nampak tak? Sudah sampai kereta jalan. Ni kan tahu lah, naga ti cerju. Jauh lah. Adik-adik, sekarang sila keluarkan buku bacaan kotak ABC. 小朋友现在请拿出 Malaiwen keben. Buka muka surat 11. 请打开第11页. Ini huruf besar F. Ini huruf kecil F. 这是大号的F. 这是 小号的F. Sekarang, adik-adik sila keluarkan pensel. 小朋友请拿出铅笔. Bulatkan huruf kecil F. 把小号的F圈起来. Sekarang, mari kita baca suku kata. F-E-F-A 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 F I F F O F F U F F F F F F F F F O F D O D F O D F O D 是照片 Ini ialah foto. Bulatkan huruf kecil F. F untuk foto. 把小号的F圈起来. Ferry. Ferry. F-E-F-R-I-R-Y. Ferry. Ferry 是渡轮. Ini ialah ferry. Bulatkan F untuk ferry. 把小号的F圈起来. Sekarang mari kita baca ayat. Fiza melihat foto Ferry. Fiza, adik ini ialah Fiza. Fiza 是这个小女孩的名字, Fiza. Melihat, melihat 是看. Foto, 这个是 photo. Ini ialah photo. Ferry. Ini ialah ferry. Ini adalah foto ferry. Fiza sedang melihat foto ferry. 这个 Fiza 这个小女孩 她正在看 melihat 是看 这个 ferry 的照片 foto ferry. Sekarang mari kita bulatkan perkataan foto dan ferry. 我们把 foto 和 ferry 的字在这边找了我们圈起来. Photo, ni. Photo, F-O-F-O-D-O, to. Photo, bulatkan. Photo. Ferry, F-E-F-A-R-I-R-Y. Ferry, bulatkan. Ferry, 这个 ferry 的字也是圈起来. Mari kita baca sekali lagi. Fiza melihat foto ferry. Adik-adik, sekarang kita tulis huruf kecil A sampai F. 小朋友，现在我们写小号的 A 到 F. A buat satu C, 做一个 C, 然后关门起来, tutup. A. B tarik turun, lasialai, 然后在中间, tengah-tengah sini kita buat satu semi bulatan. B. C buat satu semi bulatan ke kiri. C 做一个半圆形去左边. C D D sini kena selang sikit. Buat satu C, 先做一个半圆形, 然后高高这边拉下来, dari atas sini kita tarik turun, tutup. D E tarik ke kanan, 一我们要去右边,
Pusing ke atas, pusing, turun ke bawah. E, F. F kita buat satu macam tongkat. Nah, kita buat bulat, lepas tu tarik turun. Lepas tu tarik ke kanan. F. A, B, C, D, E, F. Padankan suku kata untuk membentuk perkataan. Kemudian bulatkan gambar bagi perkataan tersebut. Sekarang kita kena padankan suku kata dahulu. F-O, fo. Fo apa? Tadi kita belajar foto kan? F-O, fo, t-o, to. Foto. 刚才我们学 F-O, fo, t-o, to. Foto. F-O, fo, t-o, to. Foto. Foto ialah yang mana satu foto? Naikasi foto. Foto shi zao pian. Ini jarak, ini bukan foto. Ini foto. Kita bulatkan gambar foto. Bacaka foto de zao pian. Shuan qilai. Cekasi foto. Tengok ini pula. Sekarang kita lihat sini. F, E, Fair. Fair sama? Kanan lak si jau. Fairy. F, E, Fair. R, I, Re. Mana satu R, I, Re? Ini. Cekat cai si. R, I, Re. Fairy. Tulun. Omen lak cu. F, E, Fair. Lak cu jau. R, I, Re. Fairy. Yang mana satu fairy? Naikah si fairy de tuhua? Cekah si fairy ma? Bukan, cekah si bus. Ini ialah bus, ini bukan fairy. Adakah ini fairy? Ya, fairy. Bulatkan gambar fairy. Bacakah fairy de tuhpian cuan cilai. 很好.